은혜 받으실 하나님의 말씀은 누가복음 2장 13절에서 14절의 Petikan Alkitab untuk 말씀입니다. kubah adalah daripada Lukas 2 ayat 13 hingga 14. Tiba-tiba malaikat itu disertai oleh sepasukan besar malaikat syurga yang memuji-muji Allah. Kemuliaan Allah di langit yang tertinggi dan di atas bumi sejahteralah manusia menyenangkan hatinya. 샬롬 성가대 찬양과 니시 오케스트라의 연주가 있겠습니다. 저녁 예배로 함께 모여주신 본교회 성도님들, 또 해외, 또 전국의 모든 성도님들, 메리 크리스마스. Semua anggota mami berkumpul di sini. 인류의 구세주가 되신 Selamat Hari 예수님 Christmas. 탄생을 축하드립니다. 성탄절은 Tanya atas kelahiran 인류의 Yesus, 구원을 penyelamat bagi seluruh umat manusia. 예수님의 Pada hari Krismas, kita memperingati dan meraihkan kelahiran Tuhan Yesus yang turun ke bumi untuk menyelamatkan umat manusia. Marilah kita memberikan kemuliaan dan ucapan syukur kepada Tuhan Bapa yang mengasihi kita dan berdosa dan telah mengutus anaknya tunggal, serta kepada Yesus yang meninggalkan kemuliaan syurga dan datang ke dunia ini dengan tepukan gemuruh. 처음 주님을 만나고 지금까지 시간이 지날수록 더욱 기쁨이 넘치고 아버지 하나님의 사랑과 주님의 사랑을 마음 Saya berasa lebih sukacita daripada waktu-waktu lain pada hari Krismas. 우리를 위해 십자가를 지시고 생명을 주신 주님의 사랑을 알고 아버지 하나님의 사랑을 더욱 깊이 느껴가기 때문입니다. Dan merasakan kasih Tuhan Bapa dalam hati saya dengan mendalam. Hal ini demikian kerana saya memahami erti sebenar Krismas. 마음 중심에서 샘솟는 기쁨과 감사로 Semoga anda semua memahami erti sebenar Krismas dan merasa lebih sukacita dan kesyukuran rohani yang terpancar dari dalam hati. Saya juga berdoa agar anda semakin mengasihi Tuhan Bapa dan Tuhan Yesus. Saudara-saudari yang saya kasihi, pada hari ini Tuhan memberikan kita satu pesanan bertajuk Erti Sebenar Krismas kerana Dia mahu anak-anaknya memahami dengan tepat apa yang sebenarnya erti Krismas. Dengan membuat satu tinjauan, kita dapat melihat bagaimana manusia telah mengubah erti Krismas dan melupakan erti yang sebenarnya. Banyak orang menganggap Krismas sebagai cuti, hari untuk bertukar-tukar hadiah atau hari untuk menerima hadiah daripada Santa Claus dan sebagainya. Banyak orang Kristen mengabaikan erti sebenar Krismas dan mengikut tren duniawi. Yesus Kristus, pengalamat bagi seluruh umat manusia, digantikan dengan hadiah Santa Claus, keseronokan duniawi dan sebagainya. Pada masa seperti ini, adalah lebih penting bagi kita sebagai anak-anak Tuhan untuk mengetahui dengan tepat erti Krismas. Selain itu, kita harus menyebarkan erti ini dengan lebih meluas supaya Yesus Kristus, Raja Krismas, dianggap tinggi di seluruh dunia dan dimuliakan. Oleh itu, apakah arti sebenar Krismas? Pertama, Krismas menandakan Tuhan memberikan keselamatan kepada umat manusia. Melalui kelahiran Yesus, manusia telah dibebaskan daripada dosa dan dapat mencapai keselamatan. Namun begitu hari setiap individu menerima Yesus sebagai pengalamat dan memperoleh keselamatan adalah berbeza. Ketika Yesus mengambil rupa manusia dan turun ke bumi, pintu keselamatan bagi umat manusia telah dibuka. Oleh itu, Krismas yang meraihkan kelahiran Yesus ialah hari Tuhan memberikan keselamatan kepada umat manusia. Krismas harus menjadi hari yang paling menggembirakan bagi seluruh umat manusia. Katakanlah seorang lelaki mempunyai hutang yang sangat besar dan dia tidak mampu membayarnya sendiri. Hutang itu menyebabkan dirinya dan keluarganya berada dalam keadaan yang sangat mengerikan. Namun begitu seseorang datang lalu melunaskan semua hutangnya. Selain itu, dia juga menyediakan segala keperluan hidup untuk lelaki tersebut. Jika anda ialah lelaki itu, apakah yang akan anda lakukan kepada orang membayar semua hutang anda dan menyediakan segala keperluan hidup anda? Adakah anda hanya berterima kasih kepada yang beberapa kali
dan 그렇게 berkata, 감사하고 나서 cukup setakat 이제 itu? 할 바를 다 했다 Atau 하시겠습니까? adakah Anda akan menyatakan rasa berterima 은혜를 kasih Anda 받고 kepadanya 받은 바 은혜에 selama 진정 beberapa tahun 감사한다면 dan berfikir 이 bahwa 땅의 Anda telah 삶을 memenuhi 마치는 semua 순간까지 kewajipan Anda? 그 은혜를 잊지 Jika Anda 않고 benar-benar menghargai 감사를 pertolongannya, 표현할 Anda tidak akan 것입니다. pernah melupakan 할 수 pertolongannya, 있는 한 tetapi 최선을 akan 다해 menunjukkan rasa berterima 자신을 kasih 받은 sehingga akhir 은혜를 hayat Anda. 부여할 것입니다. Anda akan melakukan segala yang terbaik 육적으로도 untuk 이것이 membalas 사람의 jasanya. 도리이지요. 우리가 잘 아는 Dari 바대로 perspektif 사랑하는 duniawi sekalipun, hal ini 목사님께서는 merupakan 항상 kewajipan 이러한 manusia. 삶을 사셨습니다. 한 번 받은 바 은혜가 있다고 한다면 그 은혜를 저버리지 않고 평생을 Pastor 거쳐서 삶을 Emeritus 사는 sentiasa 그 hidup 순간까지 sedemikian 그 은혜를 apabila 다른 beliau 사람들에게 menerima pertolongan 줬던 daripada 것을 orang 볼 lain. 수 있습니다. Beliau tidak melupakannya tetapi 하물며 우리는 membalas 예수님을 kebaikan 통해 orang lain. 영원한 사망, 즉 지옥에서 건짐을 Bagi kita 받았습니다. telah diselamatkan 또한 daripada 너무나 kematian 행복하게 kekal, 살아갈 daripada 영원한 jatuh ke dalam 천국까지도 neraka 얻었지요. melalui Yesus. Kita 만약 juga telah menerima 여러분들이 지금 이 syurga. 시간 주님을 영접하지 않았다 한다면 예수님께서 우리를 위해서 이 땅에 오시지 않았다고 한다면 Katakanlah Anda telah 우리는 menerima Tuhan 어떤 삶을 Yesus. 살고 있겠습니까? 만약 Jika 하나님을 Yesus 믿지 tidak 않고 datang 또 ke dunia 예수 ini, 그리스도를 구세주로 영접하지 bagaimanakah 않았다고 kehidupan kita? 한다면 이 성탄절의 의미도 알지 못하고 지금 이 시간 Jika 세상에서 kita 취하고 belum 또 menerima Tuhan 흥락을 Yesus, kita 즐기고 tidak tahu 세상 erti 사람들과 어울려 Christmas. 또 뭐 가족과 더불어서 행복한 시간을 보낸다 할지라도 Kita 참된 akan 의미를 menjalani 알지 hidup seperti 못하고 orang 이 dunia ini, 시간들을 보내야 할 것입니다. 그러나 우리는 atau 그 구원의 은혜를 menikmati 알아서 kehidupan ini 이렇게 tanpa 하나님의 mengetahui 은혜 안에서 keselamatan. 성탄절을 또 지키며 또 예수 Tapi kita 그리스도의 tahu 그 탄생하신 날들을 축하하는 이런 귀한 rahmat 날을 맞이할 수 penebusan 있음에 oleh 얼마나 감사한 Yesus 우리의 모습이 되어져야 할 dan kita 것입니다. meraihkan 이러한 구원의 은혜를 정말 kelahiran 안다면 우리 Yesus 모두는 pada hari Christmas. 성탄절 하루만이 아니라 Jika kita benar-benar 1년 memahami kasih karunia 365일 keselamatan ini, 아니 kita 주님이 mesti 다시 sentiasa 오시는 bersyukur 그날까지 bukan hanya pada 예수님과 hari 감사를 Christmas, 잊지 않아야 tetapi sepanjang 합니다. tahun dan sehingga Tuhan Yesus 성탄절이라 datang 하여 kembali. 마냥 분위기에 Daripada 휩쓸려 hanya berkata saya 기쁘고 gembira dan 행복할 teruja 것이 아니라 dalam semangat 내가 Christmas, 받은 구원의 kita harus 은혜가 merasakan 얼마나 dalam 큰지 hati betapa 또한 besar 얼마나 kasih 기쁘고 karunia 감사한 keselamatan itu 일인지를 dan 마음 betapa kita seharusnya 중심에서 bersuka 느껴야 cita dan 한다는 bersyukur. 것입니다. 우리 예수님의 탄생은 모든 인류에게 있어 이 세상 그 어떤 것과도 비교할 수 Kelahiran Yesus 없는 memberikan keselamatan 가장 kepada 큰 seluruh umat 기쁨이 manusia, yakni 구원을 sukacita 안겨 terbesar yang 주었습니다. tidak dapat dibandingkan dengan 이러한 apa-apapun 구원의 di dunia 기쁨을 ini. 누리는 복된 성탄절이 되시길 Saya berharap Anda 바랍니다. semua mempunyai Christmas yang diberkati 예수님께서 dengan 탄생하셨던 sukacita 당시에는 keselamatan seperti itu. 동방박사와 목자 등 Ketika 특히 Yesus lahir, 소수의 hanya beberapa orang 사람들만이 termasuk ahli 구세주의 kaji 탄생을 bintang 알고 dan 기뻐했습니다. gembala yang mengetahui kelahirannya 그러나 dan bersuka cita. 영계에서는 그렇지 않았지요. 오늘 Namun 본문 begitu situasinya 누가복음 berbeza di 2장 dalam alam 13절 rohani. 14절에 보면 Lukas 2 ayat 13 hingga 14 호련히 menyatakan, 성도들이 그 tiba-tiba 천사와 malaikat itu 함께 disertai oleh pasukan 하나님을 besar 찬송하며 malaikat 가로되 syurga yang 지극히 memuji-muji 높은 Allah. 곳에서는 Termulialah 하나님께 Allah di langit yang 영광이요 tertinggi 땅에서는 dan di atas 기뻐하심을 bumi 입은 sejahteralah manusia yang 사람들 mengenangkan 평안하다 hatinya. 하니라 했던 것입니다. 이러한 사실을 잘 아는 우리 성도님들은 성탄절이 Oleh sebab 구원의 anda amat 날이요 menyedari hakikat 가장 ini, sila 큰 ingat 기쁨의 bahawa 날임을 Christmas 꼭 ialah hari keselamatan 명심하시길 dan 바랍니다. hari sukacita terbesar. 구원의 기쁨으로 주님을 찬양하며 아버지 하나님께 마음껏 영광 돌리는 진정 복된 성도님들이 되시기를 주님의 Saya berdoa 이름으로 agar anda 축원합니다. akan memuji Tuhan dengan sukacita 성탄절의 keselamatan 참된 의미 dan memuliakan 둘째로 Tuhan dengan sepuas-puas 하나님께서 hati anda. 당신들에게 Kedua, Christmas 최고의 사랑을 menandakan Tuhan 나타내 menyatakan 보이셨다는 kasihnya terbesar 것입니다. kepada manusia. 요한일서 4장 9절 10절에 보면 1 Yohanes 4 ayat 9 hingga 10 menyatakan, 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 inilah cara Allah 나타나게 menunjukkan 되었으니 kasihnya kepada kita. 하나님이 Dia 자기의 mengutus anaknya 독생자를 tunggal ke dalam dunia 세상에 supaya melalui 보내시고 anaknya 저로 kita beroleh 말미암아 hidup sejati 우리를 dan 살리려 kekal. 하심이니라. Inilah kasih. 사랑은 Bukannya 여기 kita telah 있으니 mengasihi Allah, 우리가 tetapi Allah 하나님을 mengasihi 사랑한 kita 것이 아니요 dan mengutus anaknya 오직 supaya 하나님이 melalui 우리를 dia 사랑하사 dosa kita 우리 diampunkan. 죄를 위하여 화목제로 그 아들을 보내셨음이라 했습니다. 이런 하나님을 알고 믿었다면 하나님을 첫째로 Dengan 사랑해야 mengenali dan 합니다. mempercayai Tuhan ini, 우리에게 kita harus 구원의 길을 mengasihinya terlebih 열어주시고 dahulu. 진리를 알게 하시며 Mengasihi Tuhan yang telah membuka jalan 말씀대로 행할 때 keselamatan, 영육간에 membolehkan kita 축복을 mengenal 주시며 kebenaran dan memberkati kita 하나님을 apabila kita 사랑하는 hidup 것이 menurut firman-Nya, 우리가 해야 할 merupakan kewajiban 본분입니다. semula jadi kita. 아버지 하나님께서는 죄인들을 구원하시기 위해 독생자 아들을 이 땅에 보내셨습니다. Tuhan Bapa kita mengutus 그런데 anaknya 만약 tunggal ke dunia ini 예수님께서
untuk menyelamatkan orang berdosa. 영웅들처럼 Namun begitu, jika Yesus telah menyatukan semua bangsa dengan kuasa fizikal dan memerintah atas mereka sebagai raja seperti yang dilakukan oleh maharaja-maharaja yang terkenal, adakah hal itu dapat menyelamatkan orang berdosa? Wira-wira legenda sekalipun tidak dapat menyelamatkan nyawa mereka sendiri dan akhirnya menghadapi kematian. 또한 엄청난 재산을 가진 거부가 되어 모든 Atau 사람을 jika Yesus menjadi seorang lelaki yang sangat 도와주었다면 kaya dan membantu semua orang miskin, 구원할 수 adakah hal 있었겠습니까? itu akan menyelamatkan orang berdosa? 아무리 큰 부와 권세를 가진다 해도 그것으로 Tidak kira 죄인을 betapa besarnya 구원하는 kekayaan dan kuasa 구세주가 될 seseorang, 수는 hal itu 없습니다. saja tidak cukup untuk menjadikannya 오직 pengelamat 영계의 bagi 법에 orang 따라 berdosa. 구세주로서의 합당한 자격을 갖추어야 Hanya seseorang yang 죄인을 mempunyai 구원할 수 kelayakan sebagai 있죠. penyelamat dapat menyelamatkan orang yang 그리고 berdosa. 이렇게 구세주의 자격을 가진 Satu-satunya 분이 mempunyai kelayakan 죄인들을 itu perlu 대신하여 digantungkan di 나무 atas kayu 십자가에 salib 걸려 피 dan 흘려 mencurahkan 주셔야만 darahnya 했습니다. bagi pihak orang yang berdosa. 죄의 싹은 사망인데 사망에서 벗어나 생명을 Oleh sebab 얻으려면 upah dosa ialah 반드시 kematian, untuk 생명과 manusia 육신이 dibebaskan daripada 피 kematian dan, 흘림이 있어야 dan memperoleh 하기 kehidupan, 때문이죠. mesti ada penumpahan 또한 darah 죄의 yang 싹은 melambangkan 사망이라는 kehidupan. 율법의 저주를 풀기 위해서는 Selain itu, 대신 untuk membebaskan 저주를 orang 받아 berdosa daripada kutukan 나무에 hukum 달려 Taurat, 죽어야 하기 kematian adalah 때문입니다. upah dosa. 이처럼 Dia harus 죄인을 menanggung 구원할 kutukan 구세주가 itu bagi 되려면 pihak mereka dan 철저히 mati di atas 자신을 kayu salib. 대신하는 고난을 Untuk 당해야 menjadi 합니다. penyelamat bagi semua orang berdosa, 아버지 memerlukan 하나님께서는 pengorbanan 이 diri yang 사실을 sepenuhnya. 누구보다 너무 잘 알고 계셨습니다. Tuhan Bapa 그럼에도 mengetahui 불구하고 perkara ini 지극히 lebih daripada 사랑하시니 sesiapapun. 독생자 Walau 예수님을 bagaimanapun Tuhan Bapa 화목제물로 이 mengutus 땅에 anaknya tunggal 보내셨지요. Yesus yang sangat 세계를 dikasihinya ke 대표한 dunia 왕이 ini 되게 sebagai 하거나 korban penebusan bagi 세상의 dosa-dosa 도시 kita. 영혼을 누리게 Hal ini 하기 bukanlah untuk 위해서가 menjadikan Yesus 아닙니다. seorang maharaja yang menakluki dunia 바로 atau 죄인들을 menikmati 대신하여 kekayaan dan 죄의 kehormatan 값을 duniawi. 치르는 Tuhan mengutus 엄청난 Yesus untuk 희생과 menanggung 고통을 pengorbanan dan 당하도록 penderitaan yang besar 독생자 demi 예수님을 membayar harga 보내신 dosa. 것입니다. 아버지 하나님께서는 독생자 예수님을 참으로 Tuhan 사랑하시지만 Bapa sangat mengasihi anaknya 예수님만 tunggal 사랑하는 Yesus. 것이 아니라 Namun begitu dia juga 죄인된 mengasihi 우리 kita 인생들도 yang dahulunya 사랑하시지요. merupakan orang berdosa, sama 예수님의 seperti dia mengasihi 생명과 Yesus. 아까울 정도로 Tuhan 우리를 Bapa mengasihi kita hingga ke 사랑하셨습니다. tahap dia menukarkan kita 아버지 dengan nyawa 하나님께서는 Yesus. 인생들의 Tuhan 원죄를 Bapa tidak sanggup 가지고 melihat manusia yang 태어나서 dilahirkan dengan dosa asal, 죄악 중에 hidup dalam 살다가 dosa dan menuju 영원한 kematian 사망으로 kekal. 가는 것을 그냥 두고 보실 수 없으셨지요. 그래서 독생자 예수님까지 이 땅에 보내시고 죄인들을 위한 화목제물이 되게 Oleh itu 하셨습니다. Tuhan Bapa mengutus anak tunggal Yesus ke 이러한 dunia 아버지 ini dan menjadikannya 하나님의 korban 사랑에 perdamaian 대해 bagi orang berdosa. 로마서 5장 Mengenai kasih Tuhan Bapa ini, Roma 5 ayat 다음과 7 hingga 같이 8 menyatakan, 말씀하십니다. Susahlah orang mahu mati bagi orang menataati 선인을 hukum 위하여 용감히 죽는 hukum 자라도 agama. 있거니와 Mungkin ada orang yang bersedia mati 우리가 bagi orang 아직 baik hati. 죄인 되었을 Tapi 때에 Allah telah menunjukkan betapa besarnya kasihnya kepada kita kerana Kristus mati bagi kita semasa kita masih berdosa. 확증하셨느니라 했습니다. 우리 주님이 이 땅에 오신 이유는 의인을 구원하러 오신 것이 아닙니다. Yesus tidak datang ke dunia ini untuk menyelamatkan orang yang benar. Dia datang untuk menyelamatkan orang yang berdosa. Oleh sebab Yesus tidak mempunyai dosa asal maupun dosa pribadi, hanya darahnya yang dapat menebus dosa kita. Pada hari ini, sangat sedikit orang bersedia menyerahkan harta mereka untuk orang lain. 그것도 자신의 가족이나 사랑하는 사람이 아니라 원수된 사람을 위해 내어줘야 한다면 말입니다. Apatah lagi jika orang itu bukan keluarga atau orang yang dikasihi oleh mereka, tetapi musuh mereka. Namun begitu Tuhan Bapa menyerahkan anaknya tunggal yang paling dikasihinya untuk kita yang dahulunya merupakan musuhnya. 십자가의 길을 가시면서도 그렇게 은혜와 사랑을 베풀었음에도 불구하고 예수님을 저주하고 죽으라 그 십자가에 내어준 우리 인생들입니다. 많은 허물과 죄로 사망으로 죽음으로 갈 수밖에 없는 우리 영혼들을 위해서 죄인된 우리 한 사람 한 사람을 위해서 독생자 아들을 내어주셨습니다. 말로만 사랑한다는 것이 아니라 가장 귀한 것을 내어줌으로 그 사랑을 Tuhan Bapa tidak mengasihi kita dengan kata-kata saja, tetapi menunjukkan kasihnya dan mengorbankan yang paling berharga baginya. 예수님께서 이 땅에 태어나신 것을 기념하는 Oleh sebab 날이 kasih Tuhan Bapa yang 바로 besar ini, 성탄절입니다. Yesus dilahirkan ke dunia 그러므로 우리는 dan Krismas 성탄절을 merupakan 보내며 hari untuk 아버지 memperingati 하나님의 perkara 사랑을 ini. 마음 Oleh itu 깊이 pada hari 느끼므로 Krismas, kita harus 중심에서 merasakan 더욱 kasih Tuhan 하나님을 Bapa dalam hati 사랑해야 kita 하겠습니다.
dan mengasihinya dengan 우리를 lebih lagi. 죄에서 구원하시기 위해 독생자도 아낌없이 Apakah yang 내어주신 dapat kita 아버지 berikan kepada 하나님께 Tuhan Bapa yang 우리는 dengan sepenuhnya 무엇을 드릴 수 menyerahkan 있을까요? anaknya tunggal untuk 또한 menyelamatkan kita 아버지의 daripada 뜻에 dosa? 따라 이 땅에 오시고 생명을 Apakah yang dapat 버리기까지 kita lakukan 우리를 untuk Tuhan 사랑하신 Yesus yang turun ke dunia 예수님을 ini 위해 menurut 우리는 kehendak Bapa 무엇을 할 수 dan mengasihi 있을까요? kita hingga mengorbankan nyawanya 다른 sendiri? 무엇보다도 아버지 하나님께서 우리에게 Yang 가장 terutama, 원하시는 kita 것, harus memberikan apa yang diinginkan oleh Tuhan Bapa daripada kita, yaitu mengasihinya dengan segenap hati kita. 사람 사이에서도 진실로 상대를 사랑하면 상대가 Jika Anda 마음 mengasihi seseorang dengan hati yang 아파하지 ikhlas, 않습니다. Anda tidak akan melakukan 이런 apa-apa yang 것처럼 akan 중심에서 menyakitkan 하나님을 hatinya. 사랑하는 사람은 Demikian juga, orang 다시는 mengasihi Tuhan 죄를 dari 짓지 hati 않지요. tidak akan berbuat dosa lagi 우리가 kerana 다시 mereka tahu 죄를 betapa 지으면 sedihnya Tuhan 하나님께서 jika mereka 얼마나 berdosa 마음 lagi. 아파하시는지를 잘 알기 때문입니다. 우리가 자녀라 할지라도 부모를 사랑한다고 한다면 부모가 원하는 뜻에 따라 살기를 바랍니다. Jika seorang anak mengasihi ibu bapanya, dia akan melakukan apa-apa yang disuruh oleh ibu bapanya. Inilah kasih yang sejati. 그 뜻에 맞춰 살아가는 것. 선을 사모하고 진리를 사모하고 Jika kita mengasihi Tuhan, kita akan taat kepada perintah 선을 Tuhan. 베풀어하시면 선으로 행해 나가는 것. 그것이 하나님의 뜻임을 우리는 너무나 Jika 잘 알고 Tuhan 있습니다. memerintahkan kita 세상 untuk 것들을 mengasihi, kita akan 버려버리고 mengasihi. 또 이게 Kita 삶에서 tahu bahawa 영의 inilah 삶으로 살아가는 것. 그것이 perintah daripada 아버지 Tuhan. 하나님께서 기뻐하시는 뜻임을 너무나 잘 알고 Mengikirkan 있습니다. hal-hal duniawi. 그럴 때 우리의 영육 간에 축복도 받아 나간다는 사실을 우리는 너무나 잘 알고 있기에 오늘도 진리대로 행해 나가는 우리 한 사람 한 사람이 되어진 것을 볼 수 있습니다. 또한 진실로 Itulah sebabnya 상대를 kita cuba 사랑하는 untuk 사람은 hidup dalam kebenaran. 어찌하든 상대가 좋아하고 Selain itu, jika Anda 기뻐하는 benar-benar mengasihi seseorang, 것을 보게 됩니다. Anda akan mencari dan 그래서 melakukan apa-apa 요한일서 saja untuk 5장 membuatkan 3절에 orang itu 보면 gembira dan bahagia. 하나님을 사랑하는 1 것은 Yohanes 5 이것이 ayat 3 menyatakan, 우리가 jika kita 그의 mengasihi 계명들을 Allah, 지키는 maka kita 것이다. taat akan perintah 그의 Allah. 계명들은 Tidak 무거운 sukar bagi 것이 kita untuk taat 아니로다라고 akan perintahnya. 말씀하고 계시죠. 하나님을 사랑하는 Ayat ini dengan jelas 것이 memberitahu 무엇인지를 kita apa 분명히 artinya mengasihi 말씀하고 Tuhan. 있습니다. 하나님께서 우리에게 대한 사랑을 예수님을 통해 나타내 보이신 것처럼 우리도 Sebagaimana Tuhan 말과 menunjukkan 행동으로만 kasihnya kepada kita 사랑하는 melalui 것이 아니라 Yesus, kita 오직 harus menunjukkan 행함과 kasih kita kepada 진실함으로 Tuhan bukan sekadar dengan 하나님에 대한 kata-kata 우리의 dan nada, 사랑을 malah 나타내 dalam perbuatan 보여야 dan 하는 kebenaran. 것이죠. 중심에서 하나님의 사랑을 Jika Anda 깨달아 mengasihi Tuhan dengan 하나님의 menghindari 사랑하는 kasihnya dari 사람들은 hati Anda, 믿음으로 진리로 Anda akan 행함으로써 mempraktikkan kebenaran dengan 하나님을 iman 기쁘시게 dan 하는 menjalani 삶을 kehidupan yang 살아갑니다. menyenangkan hatinya. 우리가 성탄절의 참된 의미를 안다는 것은 이처럼 한없는 Sebenarnya 하나님의 dapat kita 사랑을 lihat, 깨닫고 memahami 우리도 erti sebenar 하나님을 Krismas adalah dengan 사랑하게 되는 menyedari 것을 kasih Tuhan yang 말합니다. tiada batasan dan 우리를 mengasihinya. 향한 아버지 하나님의 사랑이 얼마나 Saya berdoa 크고 agar 깊은지가 ketika Anda semua menyembah 성탄 Tuhan dalam 전날에 perayaan hari 예배하는 Natal, 우리 모두의 마음에 Anda akan merasakan 깊이 kasih dalam 느껴지시기를 hati Anda 주님의 betapa 이름으로 dalam dan besarnya 축원합니다. kasih Tuhan terhadap kita. 아마 이 시간에 여러분들이 함께 모여서 예배드리시는 분이라고 한다면 이런 아버지 사랑, 주님의 사랑을 알기에 Apabila 그날을 kita 또 berkumpul 기념하여 bersama-sama untuk 전야제사로 beribadat, 드려지는 이 시간에 예배에 함께해서 saya 그 tahu 행복을 같이 rasa Anda semua 아버지 tahu tentang 하나님께 또 우리 kasih 주님께 Tuhan. 영광을 돌리고 Itulah 싶은 sebabnya 마음에 agar Anda datang untuk 함께 beribadat. 예배하시는 줄 믿습니다. Anda 우리 juga 모두가 mau 더욱 memberikan 하나님의 kemuliaan 사랑을 kepada 느끼고 Tuhan Yesus dan Tuhan 하나님 앞에 Bapa. 사랑의 마음을 마음껏 드리는 자녀가 된다면 하나님께서는 그런 우리와 늘 함께하고 싶어 하실 것입니다. 그러기에 이 땅에서도 축복을 주시고 하나님 보좌 Jika Anda merasakan 성탁하게 kasih yang seperti ini dan mempersembahkan kasih Anda kepadanya, Dia ingin sentiasa bersama 성탄절의 Anda. 의미는 셋째로 Dia ingin membawa Anda lebih dekat 하나님께서 kepada 많은 tahtanya. 자녀를 Arti 천국으로 ketiga Krismas 이끌어 ialah Tuhan ingin membawa banyak anak sejati ke kerajaan Tuhan dan berkongsi 사랑과 kasih 기쁨을 serta 나누시려는 sukacita dengan mereka untuk 구약 selama-lamanya. 성경에는 천국이란 단어가 나오지 않습니다. Perkataan syurga tidak disebut dalam 시대에는 perjanjian 천국이 lama. 온전히 형성되지 않았기에 Hal ini demikian kerana pada zaman perjanjian lama, syurga belum wujud dalam bentuk yang lengkap. Oleh itu, kecuali beberapa orang bapa iman yang diangkat ke syurga hidup-hidup, orang mendapat keselamatan pergi ke kubur atas. Orang yang berada di kubur atas dipindahkan ke pinggir Firdaus selepas Yesus menyelesaikan pelayanannya di bumi dan bangkit semula.
결국은 Sebabnya ialah orang hidup pada zaman perjanjian lama juga hanya dapat memasuki syurga melalui Yesus Kristus. Seperti yang tercatat dalam Yohanes 14 ayat 6, Yesus menjawab, "Akulah jalan, kebenaran dan hidup. Tiada seorang pun datang kepada Bapa kecuali melaluiku." 아버지 하나님께서는 예수님을 이 땅에 화목제로 보내셔서 모든 인류가 죄를 사함받고 Tuhan mengutus Yesus ke dunia ini sebagai korban penebusan dengan harapan agar seluruh umat manusia diampunkan dosa mereka dan dapat memasuki syurga. Di dalam kerajaan syurga tiada penyakit, kematian, penderitaan maupun kesedihan. Tidak ada kesunyian, keletihan, kebimbangan, kerisauan, kecemasan atau ketakutan. 염려도 초조함도 두려움도 없지요. 제가 Di syurga hanya ada kebahagiaan, sukacita, kedamaian dan kasih. 주변 사람들에게 그런 말을 했습니다. 시기 질투 없는 천국 가는 것만으로도 천국이 너무나 좋고 행복하다. 이 땅에서는 많은 사람들이 시기하고 판단하고 정죄하고 수근수근하고 오해하고 자그마한 일에 서운해하고 불편해하고 감정을 품고 Saya selalu memberitahu orang lain hanya kerana perasaan 이런 사람들 관계 속에서 cemburu, iri hati terhadap orang di dunia 나는 ini. 이렇게 안 했는데 이런 마음으로 안 했는데 저 사람은 왜 오해하지? 그런 거 생각하는 거조차 그 사람들 Walaupun 그런 anda 관계들 mempunyai 속에서 푸는 것들도 niat yang berbeza, 또 orang 푸기까지는 salah faham terhadap 얼마나 niat anda. 해야 되고 마음 써야 되고 그런 Untuk 마음들을 menyelesaikan 또 masalah 그걸 itu, 버리기까지 또 anda 각자가 perlu 그런 마음이 berdoa 있다면 그 마음을 버리기까지도 dan berusaha keras. 버리면 Anda perlu 행복한데 menyingkirkan kejahatan 버리기 diri anda. 전까지는 또 많은 고통의 시간들을 겪는 것을 봅니다. Hal ini 그런데 memerlukan 미움, usaha yang 시기, banyak 다툼, untuk menyingkirkannya. 고통, 사망이 없는 그 천국 가는 것만으로도 저는 Tapi di 너무 syurga 행복하다는 tiada 생각을 했습니다. cemburu, iri hati 그 dan 천국으로 끝나는 kesusahan. 것이 아니고 그냥 구원받아서 천국 가는 Syurga 것으로 ialah 끝나는 tempat 것이 yang 아니라 이 sangat 땅에서 menggembirakan. 행한 만큼, 심은 만큼 Namun 또 begitu 아버지 kita 앞에 tidak berpuas 온전한 hati dengan 마음을 sekadar 품는 menerima 만큼 더 keselamatan, 좋은 천국에 갈 수 있으니 얼마나 우리는 복된 사람입니까? kita mahu mencapai tingkat syurga yang lebih baik. 가득한 이 천국에 갈 수 있다고 한다면 얼마나 행복한 일입니까? 아버지 하나님께서는 이 좋은 Tuhan ingin semua 천국에 manusia memasuki 모든 tempat 사람이 seperti itu. 이르기를 Selain itu, dia ingin 원하셨습니다. berkongsi kasih yang kekal dan sejati dengan 그리고 mereka 변함없이 selama-lamanya. 참 사랑을 주고받으며 세세토록 살기를 원하셨지요. 이 좋은 천국을 우리에게 주시려고 Tuhan dengan sepenuhnya menggerakkan anaknya tunggal untuk memberikan syurga yang indah ini kepada kita. Seberapa dalam anda dapat merasakan hati Tuhan ini dalam hati anda? 아버지 하나님의 마음이 얼마나 여러분들 안에 와닿으시는지요. Tuhan mahu memberikan kita yang terbaik. 하나님께서는 너무나 좋은 천국을 우리에게 주시면서 우리에게 아무런 Tuhan memberikan kita syurga yang sangat luar biasa ini tanpa mengharapkan apa-apa balasan. 내가 이렇게 주면 상대도 나한테 줘야 되고 내가 열을 줬으면 그래도 상대는 하나를 주기를 아유 그래 내가 많은 걸 Manusia 바라지 apabila 않지만 memberi 그래도 sesuatu mahu mendapat sesuatu sebagai balasan. 그 마음이 사람의 마음입니다. 그러나 그 무엇도 바라지 아니하시며 오직 우리가 선하시면 기뻐하시고 우리가 악을 버리면 기뻐하시고 Tapi Tuhan tidak mempunyai jangkaan sedemikian. 앞에 내려놓았을 뿐인데 우리에게 너무나 값지고 귀한 천국의 정은길을 우리에게 주시고 화려한 부속집들을 우리에게 주시고 Tuhan Bapa berasa gembira apabila kita menyingkirkan kejahatan diri kita. Sebaliknya, dia membuka jalan untuk kita memasuki syurga dengan mengorbankan anak yang paling dikasihinya. Kita perlu merasakan kasih Tuhan yang begitu besar dalam hati kita. Tuhan tidak mengabaikan kita. Tuhan malah memberikan anaknya tunggal untuk membuka jalan keselamatan ke syurga bagi kita. Yesus membayar harga dosa bagi kita, memberikan kita tempat yang begitu indah. Lebih-lebih lagi keindahan syurga tempat kita akan tinggal kelak, melebihi apa yang mampu digambarkan dengan kata-kata. 사람이 가장 축복받아야 할 날, 그때가 우리 개인적으로는 생일날이겠죠. 이렇게 가장 축복받아야 할 생신 때 목자님께 하나님께서는 금식을 시키셨고 Bagi individu, hari yang paling diberkati ialah hari lahir. 생신에 Bagaimana pula dengan Pastor Emeritus? 아버지 하나님께서는 그 시간에
금식으로 아버지 앞에 드리게 하시고 Pastor Emeritus 귀한 말씀을 우리에게 풀어주셨습니다. tidak meraihkan hari lahir beliau tetapi mempersembahkan doa puasa kepada Tuhan Bapa. Tuhan telah menyediakan syurga dengan perkara-perkara yang paling indah dan berharga dan Dia ingin kita tinggal bersama di sana untuk selama-lamanya. 하나님께서는 이렇게 우리에게 가장 아름답고 좋은 곳으로 천국을 만들어 놓으시고 우리와 그곳에서 세세토록 살기를 원하셨습니다. 그런데 이렇게 좋은 천국을 만드시고 오라 Dia telah menyediakan tempat yang begitu luar biasa dan memanggil kita untuk datang. Apabila Tuhan melihat jiwa-jiwa yang meninggalkannya dan kembali kepada dunia, betapa sedih hatinya. 먼 길에서 돌아오는 자녀를 위해 어머니는 손수 밥을 짓고 Bagi seorang ibu, apabila anaknya pulang dari perjalanan jauh, dia akan menyediakan hidangan istimewa dengan tangannya sendiri. Selagi anaknya belum tiba di rumah, dia sanggup berjaga sehingga larut malam tanpa makan. Dia bimbang makanan di atas meja akan menjadi sejuk. 문소리를 기다리며 어머니는 기다리고 있지요. 기다려도 오지 않는 자녀를 위해 늦은 밤이 되도록 어머니도 식사하지 않은 채 혹여라도 밥이 식을까, 혹여라도 국이 식을까 노심초사하시는 모습을 볼 수 있습니다. Sehingga anaknya kembali, dia tidak akan masuk tidur. Akhirnya sebaik saja anaknya tiba di rumah, anak itu akan duduk di hadapan meja dan menikmati hidangan itu. Kasih dan keikhlasan ibu itu terkandung dalam setiap suapan makanan yang dinikmati oleh anaknya. 그것을 바라보는 어머니의 마음은 어떨까요? Bagaimanakah perasaan si ibu apabila melihat anaknya makan? 이러한 마음이십니다. Tuhan Bapa mempunyai hati yang sama ketika menyediakan syurga bagi kita. Dia ingin anak-anaknya dikasihi memasuki syurga yang telah disiapkannya dengan sepenuh keikhlasan, hidup dalam kegembiraan dan kebahagiaan selama-lamanya dan berkongsi kasih dengan mereka. Itulah sebabnya dia menyerahkan anaknya tunggal dan menanggung segala kesedihan dan penderitaan sepanjang 6,000 tahun pemumpukan manusia. 이러한 아버지 하나님의 마음을 안다면 우리는 당연히 Jika kita memahami hati Tuhan seperti ini, kita seharusnya secara semula jadi tampil sebagai buah terbaik yang diinginkan oleh Tuhan. Kita bukan saja perlu memasuki syurga, malah berada dekat dengan tatanya, sentiasa mengucapkan syukur atas rahmat dan kasih-Nya, serta membawa sukacita kepadanya untuk selama-lamanya. Apabila Anda pergi ke syurga, apabila Anda berdiri di hadapan tata Tuhan, bagaimanakah Anda dapat menyenangkan hati Tuhan? Dengan aroma apakah? Dengan perkara apakah Anda dapat menyenangkan hatinya? Apakah pengakuan yang akan Anda buat? 열심히 마음의 할례를 하며 이루었습니다. 라는 고백을 드릴 준비들을 하고 계시는지요? 하나님께 이러한 모습으로 또 이러한 Adakah Anda bersedia untuk membuat pengakuan yang sedemikian? 히브리서 12장 14절에 Apakah yang harus kita lakukan untuk menjadi anak-anak seperti itu? Ibrani 12 ayat 14 menyatakan, berusahalah mendapatkan perdamaian dengan semua orang serta kesucian. Tampaknya tiada sesiapa pun dapat melihat Tuhan. Kita mesti mengikirkan segala bentuk kejahatan dan menjadi setia dalam semua rumah Tuhan. 이런 온영의 사람이 되기 위해서 달려왔던 그 시간들, 믿음의 분량을 받기 위해서 어떻게 Ketika kita sedang melalui ujian, 나를 내려놓기 위해서 열심히 발견하기 위해 달려가기 kita berusaha untuk menjadi manusia dengan iman roh lengkap. 또 영으로 이루기 위해서 달려왔던 그 시간들. Apabila kita menyadari walaupun perkara sedikit tentang diri kita, kita bertekun untuk mengikirkan semua bentuk kejahatan. 또 건면받을 때 어떤 마음으로 건면받고 있습니까? 내가 과연 순종할 마음으로 온전한 Dengan sikap dan 달려가고 있습니까? 내가 adakah Anda bersedia untuk 분량을 mentaati 받으려고 그랬습니다. Tuhan? 작은 거 하나라도 알려주세요. 건면해 주세요. 버리겠습니다.
깨우치겠습니다. 변화되겠습니다. 그런데 지금도 그렇게 달려가고 계십니까? 그렇지 Dahulu 않다고 untuk 한다면 mencapai tingkat iman lebih tinggi, kita 지금부터라도 bersedia 새로운 menerima 마음으로 semua teguran. 우리의 변화를 Bagaimanakah 위해 dengan 달려가야 할 sekarang? 것입니다. 아직 부족하다 여기는 우리의 Anda perlu 모습이라도 bermula dengan 성탄의 기쁨을 맞이하여 cara pemikiran baru 우리에게 주신 untuk 이 berubah. 시간부터라도 새 예루살렘에서 아버지 하나님과 함께 Walaupun 할 Anda 수 mempunyai 있는 kekurangan, 온전한 영의 자녀들로 더욱 힘차게 나아가야 하겠습니다. bulan Christmas ini saya meminta Anda untuk berusaha lebih gigih menjadi manusia roh lengkap yang dapat tinggal bersama Tuhan Bapa kita di Yerusalem baru. 우리가 주님의 탄생을 맞이하여 주일날 단장님께서 자세하게 주님의 탄생하셨던 예수님의 탄생하셨던 Pada tahun 2024, wah, apakah yang akan 목자들을 Anda 통하여서 persembahkan kepada Tuhan Bapa? 동방박사들을 통하여서 황금, 유황, 몰약 이 선물을 예수님께 드렸습니다. 그 의미도 우리는 너무나 잘 알고 있습니다. 그렇다고 한다면 여러분들은 지금 2024년도 어떠한 열매로 우리 주님께 이 성탄의 선물을 드리시기 Apakah 위해서 buah Roh 준비하고 Kudus yang telah 계십니까? Anda hasilkan? 우리의 감정이 있다고 Apakah hadiah 한다면, Anda 서운함이 있다고 yang 한다면, akan Anda 우리의 persembahkan 판단 정죄가 kepada 있다고 Tuhan 한다면, Yesus? 수근거림이 있다고 한다면, Jika kita masih menghakimi dan menyalahkan orang lain, jika kita masih bergosip, 내 안에 서운함이 있고 내 안에 불편함이 있습니다. 내 생각이 안 맞으면 그냥 adakah Anda berusaha untuk mengikirkannya? 세상 표현으로 발끈하고 또 감정 갖고 내가 안 그랬어요. 예. 언성이 높아지고 그랬던 우리의 모습들이 내가 올해는 이렇게 변화됐구나. 이렇게 새로워졌구나. 이렇게 달라졌구나. 고백하며 아버지 우리 주님 이런 성탄의 날에 Jika Anda 그래도 mendapati 1년을 diri Anda 바라보니 telah banyak 이런 berubah, 마음을 내가 버렸습니다. 내가 이런 선의 마음을 가졌습니다. jadi pada hari 이런 영의 Christmas, 마음을 가졌습니다. Anda akan dengan bangganya dapat membuat pengakuan, Tuhan Bapa, saya telah mengubah diri saya dan saya telah mencapai 내가 1년이 지나고 hati 2년이 지나고 roh. 열심히 믿음으로 행하고 달려가기 위해서 행해 Jadi, 나갈 buat 때는 apakah yang mahu Anda persembahkan kepada Tuhan Bapa? 열심히 순종하는 듯했고 열심히 성결을 향해 달려가서 영을 이루는 듯했습니다. 그러나 지금 Walaupun Anda cuba mengubah diri Anda 지금도 atau cuba mencapai 조그만 일에 내 생각에 맞지 않으면 hati dengan iman 내 생각에 roh, 맞지 않으면 시시비비 bagaimanakah Anda sekarang? 이게 옳고 Adakah 저게 Anda 그르고 예전에는 그래 순종하자 menunggu 순종하면서 atas 가야지 perkara yang 했던 kecil 마음들이 atau 내 bertelingkar dengan 생각과 orang 조금만 lain? 맞지 않으면 왜 이래 왜 저래 Pada 하며 불평불만 Dahulu 늘어놓습니다. Anda 어떠한 모습으로 sentiasa berdamai dengan orang dan sekarang Anda banyak merungut. 귀한 시간 되셨으면 하는 마음입니다. Apakah hadiah yang mahu Anda berikan kepada Tuhan Yesus pada hari Christmas? 오늘도록 내가 버려야 될 마음들을 버리고 내일에 더 축하할 Bermula hari ini, 예수님의 탄생을 saya 축하하는 berharap Anda 그 시간부터는 mengikirkan 그것이 semua 내가 꼭 변화돼서 bentuk kejahatan 변화의 열매로 dan pada hari 성결의 esok, 열매로, 온영의 열매로 hari Christmas, 나아가겠습니다라고 Anda 하는 dapat membuat 믿음과 pengakuan 사랑의 고백으로 bahwa Anda telah 그래도 더 행복한 마음으로 드려지는 bertekun 성탄절 untuk 시간이 menjadi 되시기를 바랍니다. manusia roh 결론을 말씀드립니다. dan menghasilkan 사랑하는 buah 성도 Roh 여러분, Kudus. 오늘은 성탄절의 참된 Saudara-saudari, 세 가지를 말씀드렸습니다. 첫째는 우리에게 구원을 pada hari ini saya 주신 telah 것이고, menyampaikan 3 둘째는 perkara penting tentang erti 하나님께서 Christmas. 인생들에게 Pertama, Tuhan memberikan 최고의 kita 사랑을 keselamatan. 나타내 Kedua, Dia 주신 menunjukkan 것이며, kasih yang paling besar kepada umat 셋째는 manusia. 주께서 Ketiga, 착한 Tuhan ingin 자녀들과 berkongsi kasih dan 계속토록 kegembiraan dengan 사랑과 anak-anak sejatinya 복음을 untuk selama-lamanya di 나누시려는 syurga. 것이라 말씀드렸습니다. 이렇게 값지고 의미 있는 선물이 우리에게 한꺼번에 Christmas ialah hari di mana semua hadiah yang begitu berharga dan bermakna ini diberikan. Oleh itu betapa besarnya sukacita dan kegembiraan kita. Betapa indahnya hari ini untuk kita mengucapkan syukur dan memuliakannya. Jika kita tidak bertemu dengan Tuhan kita, kita pasti ditakdirkan untuk mati. Kita ialah manusia yang tidak bahagia. Dalam bahagian kedua ibadat ini, kita akan melihat persembahan Christmas yang bertajuk Kelahiran Yesus. Saya berharap Anda akan menontonnya sehingga akhir. 이런 우리를 하나님께서 먼저 만나 주셨고
Namun begitu Tuhan telah terlebih dahulu mengulurkan tangannya kepada kita, memberikan hadiah yang sangat berharga. Hanya Tuhan yang dapat memberikan hadiah seperti itu. Hanya Tuhan. Semoga kasih dan rahmat Tuhan yang Maha Baik memenuhi hati Anda dengan lebih mendalam. Saya berdoa agar Anda cepat mencapai iman roh dan iman roh lengkap, tampil sebagai buah kasih Tuhan dan membawa sukacita kepadanya untuk selama-lamanya.